Ajar fisik <laughs> Sedikit percanggahan Dekat situ Bagi saya lah Tapi again Kat sini Kita kena tahu bahawa Apa pun akan berbalik Kepada pemain sendiri Yang akan uh, Menjalankan tugas itu Di dalam Land of Dawn Jadi sebab pasal Land of Dawn Kita akan masuk ke dalam Dangerous Grass Dengan kedua-duanya 0% Kemenangan tapi tak apa, sekurang-kurangnya untuk hari ini pastinya akan mendapatkan kemenangan di dalam peta ini untuk salah satu pasukan. Tak apa membawa masa, jom kita lebih fokus kepada drafting game pertama di antara Team A menentang dengan Untitled. Boleh je untuk Untitled sekarang ni kalau mereka nak keluarkan Kalia sebagai uh, hero yang ketiga ataupun mereka nak keluarkan hero Assassin tapi lebih memilih sisi. sebab kita tahu macam mana dia menggunakan sisi dengan cukup-cukup agresif. Kalau tak saya, the last time waktu saya gas uh, game untuk Team Ray tetapi hero first pick untuk Team Ray, Jusin. Okey. Jusin tak dikeluarkan ni pada kali dah membebaskan untuk uh, Team Ray dapatkan sebagai priority pick. Jadi kita ada lagi uh, dua hero utama yang mungkin untuk antara itu boleh dapatkan hero seperti Kalia, hero seperti Sunshine atau mungkin uh, Lancelot juga antara tiga hero yang boleh ditetapkan sebagai priority pick untuk Untitled. Kalau untuk Untitled, bagi saya sebenarnya priority pick itu tergantung juga apa yang mereka mahukan. Ya, ini priority pick untuk mereka. Mereka tak ambil hero-hero yang terlalu move power dekat sini Seperti lapu-lapu dan sebagainya Mereka kekalkan dengan Arlot Dan juga Gengar Itu yang mereka selesa Kalia boleh saja dibawa masuk bagi pendapat saya kalau Pak Team ingin bermain dengan agresif dan kalau EXP laner juga ingin dive ke bahagian belakang, belakang dan mengabaikan alot lampu-lampu boleh saja dibawa masuk bagi pendapat saya tapi nampak tidak Yi Sin Chin yang diberikan tumpuan dan grob yang juga mempunyai sisi immunity saya kurang sedikit dengan Kalia tu sebab uh, di mana kalau Kalia tangkap mereka ada mid laner dalam jadi kat situ daripada follow up mungkin sedikit perlahan kepada mereka kat sini kenapa mereka dapatkan grob mereka nak arrangekan dengan agresif apa yang boleh dilaksanakan boleh Xu Dan kita tahu bagaimana Kekuatan dia berlian Xu Pada awal minit permainan So third pick Bagi pasukan title Nak tak nak kat sini Dia boleh ambil Hayabusa Kim Min boleh gunakan Hero yang paling dia selesa Dan kalau mereka gunakan Hero selesa Bermaksud sekarang ni Tiga hero yang mereka pilih adalah A very comfort pick Untuk pasukan untitle So pada saya tak ada masalah pun kalau untuk Untitled mereka nak dapatkan hero-hero uh, keselesaan sebab kan sekarang ni lebih kepada macam tadi kita dah bincang untuk kedua pasukan perlu untuk dapatkan hero pada selesa apa meta yang paling sesuai untuk mereka letakkan namun begitu hero ketiga untuk Untitled Yif pada saya Yif pun antara hero yang comfort juga untuk Storm sebenarnya sebab uh, antara hero high ground dekat bahagian tengah yang boleh memberikan slow effect juga dekat uh, Ray ya tapi dengan uh, penampilan ee untuk pasukan Untitled, title nah tanda make kena memberikan fokus lebih lagi kepada siege composition di sini dan uh, ini mungkin akan menyebabkan uh, hero seperti financial yang kebal akan mula ditarget ban untuk pasal ban yang seterusnya sekarang ni daripada segi banning untuk untitled Boleh saja nak tutup hero dekat bahagian gold dan juga bagi EXP Cumanya sekarang ni tak tahu untuk team Ray adakah mereka akan menggunakan meta double fighter Ataupun menggunakan uh, masih lagi menggunakan maksimum dekat bahagian gold Cuma daripada segi banning daripada untitled Mereka menjangkakan daripada team Ray akan menggunakan hero-hero double fighter dekat, uh, dekat bahagian gold dalam masa yang sama daripada Timbre sendiri sebab kan tahu Kimin juga pengguna utility jungle yang cukup-cukup baik. Pengeluaran Fedrin ni antara salah satu respect band juga dilakukan oleh tim Ray kepada Kimin. Jadi tak ada masalah untuk Untitled kalau mereka nak kuncikan juga hero-hero assassin dekat bagian jungle. Masih lagi ada Hayabusa, masih lagi ada Joy kalau mereka nak letakkan dekat bagian jungle untuk Kimin. Uh, sebenarnya kalau untuk Kimin, Hayabusa. Hayabusa, Joy, Nolan. Itu antara hero yang ada selesa. Akai pun masih lagi ada sebenarnya kalau inginkan. Uh, tapi untuk keep up dengan farming daripada Yu mungkin agak sedikit sukar untuk digunakan oleh pasukan title tapi team Ray sekarang ni dia pun sedut damage mereka kena ada satu lagi damage kalau tak mereka susah nak fight nanti dah itu lebih kepada pemilihan untuk Golan yang masih lagi bebas buat ketika ini kecuali lah mereka sememangnya ingin memberikan fokus pada double fighter meta untuk team Ray namun kita untuk untitled Utility jungler seperti fokus yang uh, mereka kena tetapkan dekat sini Disebabkan kalau contoh mereka masih lagi memberikan fokus kepada assassin damage dealer kekebalan untuk Unt attacker cukup kurang sebenarnya hanya akan berhabkan kepada EX Milena hmm, jadi tak sekarang ni Untitled perlu kunci sekali lagi hero utility kat bagian jungle mungkin hero seperti Akai untuk Kimin sebab kan Fedri dah kena tutup Pak Asya juga tak dalam permainan Ya yeah. uh, yeah. Itu yeah. yang kita yeah. sebenarnya yeah. runsik untuk yeah. yeah. apa yang digunakan oleh yeah. di Untitled yeah. dan terus yeah. saja dia baik keluar Uh, untuk pasukan uh, Team Raze, mereka juga mengetahui perkara tersebut. Jadi bagi pasukan title, kalau nak simpan jungle blast pick pun okey. Mereka boleh ambil aroma terlebih dahulu. Antara yang masih lagi terbuka kat sini adalah uh, Chao. Kalau mereka inginkan gerakan yang lebih move uh, forward ke bahagian hadapan dan terus dikunci. Tepat daripada Shamilo. Dua hero yang terakhir untuk Team Raze sekarang ni masih lagi belum menunjukkan hero dekat bahagian EXP dan juga bahagian gold. Sebab mereka dah ada juicy, maaf bukan ROM. Hero dekat bahagian EXP dan juga bahagian gold. Kalau daripada segi banding pada arm title, mereka boleh tak akan fokus bahawa tim Rai akan menggunakan hero double fighter. Kalau contoh mereka nak gunakan hero double fighter, apa lagi sesuai untuk letakkan kepada bagian gol? Kalau saya kat sini, jom kena ambil Harith uh, bersertakan dengan Lapu-Lapu untuk Dirt. Macam mana kata Ya, Harith bersama dengan Lapu-Lapu adalah pilihan yang cukup mudah. Terutamanya, sukan kuatnya memberikan gangguan bukan sahaja kepada Granger tetapi juga kepada Yif yang akan ke real world manipulation. Itu akan menjadi jawapan yang mudah untuk mementingkan sesuatu team fight. Dan uh, kita kena melihat apakah pick kedua terakhir daripada team A, Mobius dan bersama dengan Esmeralda. Penuh dengan kekebalan di bahagian hadapan buat ketika ini dan juga penuh dengan kawalan soft CC dengan adanya Esme, Mobius dan juga Jusin. Ini memang betul-betul kebal untuk team race sebenarnya. Yeah. Ada Esmeralda, Fobius. Lepas itu tambahan pula Jusin dekat bahagian tengah pun antara Explore. Mitch kita pecahkan komposisi team fight tim ni? Kalau nak utility jungle, export lah. Mm. Nampak seperti ini. Sekurang-kurangnya mampu oh, untuk memberikan damage. Tapi Green Naver yang diberikan fokus buat ketika ini. Um, um, eh, uh, saya risau dia damage di bagian title sebenarnya. Adakah mencukupi untuk menebusi satu, dua, tiga benteng pertahanan tim yang agak kebal nanti? Pada saya Tok memang kena main fasa early game sebab untuk pastikan yang team dia tak boleh nak drag the game for too long. Jadi untuk Untitled sebabkan penggunaan hero mereka pun lebih kepada sudut magic cuma nak kena mengharapkan Granger pergi ke fasa late game saja. Sebab yeah. kalau kita melihat untuk team B, mm. mereka tak perlukan damage pun. Yeah. Sebab Untitled tak mempunyai fun liner yang begitu kebal. Tak ada uh -huh. masalah. Jadi nak semua kebal pun damage cukup. Macam tada, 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 tada je. Jadi untuk Untitled lah sekarang ni yang kena cari jawapan macam mana nak pastikan damage cukup dekat timuri. Benar. Tapi Jom akan menggunakan Esmeralda di bahagian Gold Lane. Pastinya akan menumpukan... Saya so tak pasti adakah semi-tank ataupun ada akan juga damage, full damage. Tidak pasti juga akan dilaksanakan oleh Jom Tapi walaupun kita akan terus masuk ke dalam perlawanan terakhir pada hari ini. Welcome Team Ray berhadapan dengan Untitled. Pastinya mata yang penting untuk kita lepaskan. Kalau tidak mereka... Mungkin terpaksa mengucapkan selamat tinggal ke playoff Awak menyatakan tentang Jom si petang tadi Saya tak pasti Adakah ini kali pertama Jom menggunakan fighter? Saya tidak pasti yang tu Saya tak pasti kalau uh, stack dia dekat FPH uh, Tak tak, maksud saya Kalau kat Malaysia, ya. Yes. yes. Kan? Sebab kebiasaan ini kita menganggap uh, Jom akan fokus kepada lebih lagi kepada hmm? markman marksman saja. Tapi tak mengapa Kembali fokus di dalam masa kini Rasif ada damage yang agak tinggi Okay, untuk untitled dengan tim balik kepada discussion tadi which is untuk untitled nak tak nak perlu cari cara untuk pastikan damage yang mereka keluarkan ke atas tim pada fasa open ini perlu dikeluarkan dengan sehabis baik. Perlu pastikan positioning mereka juga tak memberi makanan kepada tim Sebab kalau contoh perkara tersebut ataupun untuk untitled mereka... Uh, Membenarkan untuk timbre dapatkan kelebihan-kelebihan pada permainan dia akan membenarkan untuk Timberlake berada di posisi yang sustain dengan cukup sekejap lama. Karakuri, tadi Jawa menggunakan support emblem dan kemudian dia, dia ambil cooldown dan juga festival of blood. Ah, untuk bermain dengan... Cooldown? Cooldown lebih lagi bagi pendapat saya. Uh, itu juga mungkin akan membenarkan beliau untuk bermain dengan Jawa lebih agresif lagi dengan pasar yang lebih awal. Cuma kita kena lihat bilakah akan menyertai team fight tersebut Disebabkan untuk team we fokus mereka lebih lagi kepada Aero 404 Disebabkan itulah kenapa kalau kita melihat Rasi sentiasa meninjau di manakah posisi Aero 404 So kat sini untuk Jawa memilih uh, cooldown dan sustain Jadi nak nak lebih lama agresif dekat bahagian belakang Mungkin peranan Jawa dalam game ni sebelum ni mungkin dia carry Tapi dalam hal ini dia akan bergerak lebih kepada arah Uh, Zoni Jadi dia akan pastikan bahawa Skyzak tak mampu Untuk keluarkan damage Kepada Esmeralda Secara hakikatnya Kalau Granger tak snowball sangat Memang susah untuk Menumbangkan Esmeralda Sebab uh, First kill daripada Granger tu Mudah untuk dia elak bagaimanapun Total akan dimulakan Ketika ini Tapi dia reset ke video. Nampak macam kedua-dua pasukan memancing kat kedudukan sekarang Sebab kan kita tahu untuk Dangerous Grass ada banyak sebenarnya bush yang mereka perlu berhati-hati Untuk menidakkan uh, pergerakan pasukan lawan Zak QT yang saya berada ada bagian untuk lakukan open map Tapi Rasi dekat bagian belakang It masih lagi mencuba Tendangan terus saja dikeluarkan Dia dah tak ada flicker sekarang ni Dikombokan pula dengan Spartan Migration Tapi dah ada Tectonic Charge menghalang Untitle untuk bergerak ke arah Total Era 4-4 yang berjaya untuk mengunci Tetel pertama beliau untuk musim ini. Saya sebenarnya menantikan Real World Manipulation dibuka oleh Storm sebentar tadi di dalam kawasan tetel tetapi nampaknya tidak sempat mungkin menyebabkan kekurangan kawalan zone sebentar tadi. Itu juga menyumbang faktor kenapa Team Ray berjaya untuk mendapatkan tetel yang pertama. Tapi sekarang ini jajahan. Terima kasih. Ke belakang terus. Namun cuba untuk dapatkan pemain daripada Team Ray. Tapi dalam masa yang sama lebih kepada untuk menghalau Tim Ray daripada merapatkan kedudukan supaya Kim Min berada di situasi yang selesa untuk melakukan farming. Masuk ini yang ketiga setakat ini boleh kata lagi seimbang Rasi disekat berterusan supaya tak boleh bergerak dengan fleksibel. Itu yang susah sikit. Wow. Oh, Tapi Rasi baru saja menerima damage yang agak-agak besar daripada Tim Ray. Ya, sangat menyakitkan. Continuous poking damage yang dikeluarkan oleh Zakuti Gabungkan pula dengan beberapa bedilan panahan daripada Aero 4 memang menyebabkan pasukan title terpaksa bermain dengan lebih kira-kira uh, saya rasa sebenarnya buat masa ini tidak boleh nak terlalu agresif sangat walaupun mereka punya draft bersifatkan aggression tapi mereka tak boleh nak terlalu dalam sangat dive tu tapi bagi pendapat saya yang title nak tak nak mereka kena bermain agresif disebabkan dengan uh, setup hero yang dibawa masuk lebih berlandaskan kepada pick off kalau tak digunakan pakai pada fasa awal game ini ini cukup merugikan kenapa disebabkan semakin lama game ini berlanjutan semakin banyak itemization akan dilengkapi oleh fan liner timbe dan pada saat tersebut kekebalan mereka mungkin dah tak dapat nak ditembusi oleh damage keluaran anti Hmm, nampak sekarang ni permainan jadi lagi perlahan untuk kedua pasukan Sebab kan kita tahu yang masing-masing semuanya ada targeting Masing-masing semuanya tahu apa yang mereka perlu lakukan semuanya untuk posisi dekat tertel yang kedua dekat bagian atas ni Nampak macam mereka pun tak tahu lagi Kita nak fokus dekat mistake daripada pasukan lawan oh. Ataupun sebenarnya kita tunggu untuk adanya keajaiban Which is yang macam tadi kita bila bincang lah Oppositioning daripada mana-mana pasukan Tapi tarikan tertel yang kedua di reset beberapa kali Nampak macam Nova Escobar cuba untuk bergerak dengan lebih agresif untuk mematikan langkah frontliner untuk Untitled. Bukan okay, tu je kita nampak macam mana level tu area 4 sekarang. 8 manakala Kim In baru level 6 hampir untuk level 7. Ini akan memberikan ruang yang lebih cerah untuk pasukan Tim Ray mendapatkan turtle yang kedua mereka. Zoning dilaksanakan oleh Zak QT tapi Nova Escobar salah masuk pula. Kimin oh. Kim In. berjaya untuk menculik turtle daripada tangan Tim Ray. Terus saja pun sebab diberikan kepada Sky Z. 5 minit diperlukan untuk mendapatkan first blood untuk kena lepaskan tapi Jomom sentiasa berada di bahagian belakang Zoni yang cemerlang untuk dikeluarkan lompatan semuanya dikerahkan kepada Dar hilang pula dua pemain biasa lenyap du du cantik okay. pula kena tendang dengan Rasi tadi boleh katakan yang kedudukan di posisi turtle yang kedua dilakukan dengan sawis baik lepaskan title. Macam mana Kimin berjaya untuk melakukan cerian turtle dan kemudiannya follow up Tim uh, team fight daripada Antai sendiri dengan sangat-sangat kemas ke atas team Ray. Tapi kalau situasi tersebut mungkin adanya sedikit twist untuk tim uh, team Ray mungkin akan adanya ruang untuk mereka menang team fight. Tapi Back to the topic which is untuk Untitle, mereka melakukan satu decision making yang cukup baik tadi. Ya, yeah, tapi Kimin dua level ketinggalan daripada sudut exhibition masih lagi berjaya mencoliknya. Ini adalah antara disebabkan Untitle sebentar tadi set up atau kawalan zoning di kawasan Untitle tadi lebih cantik lagi. Terutamanya apabila akhirnya Real World Manipulation digunakan pakai oleh Storm untuk mengganggu tempo pergerakan team Ray. Okey. Nampak macam lebih kepada Roma daripada kedua pasukan ni melakukan rotasi dengan agak agresif. Tapi daripada pada rahsi ataupun daripada Nova Escobar sendiri, mereka cuba untuk dapatkan uh, tempo permainan, cuba untuk mengawal map dengan sehabis baik. Tapi kita tengok pula macam mana mereka Walaupun Roma bergerak dengan sangat-sangat agresif, empat pemain lagi daripada kedua pasukan, saya boleh katakan nampak agak perlahan dan juga mungkin passing sebenarnya. Tak boleh. Sebab uh, team fokus mereka hanya menantikan Evo 404 dan juga Jom untuk mendapatkan farm sebelum mereka nak melaksanakan apa-apa gerakan negatif terlebih dahulu. Manakala untuk Untitled, mereka nak paksa team fight. Namun begitu, damage mereka masih lagi belum mencukupi. Jadi nak tak nak kena bersabar terlebih dahulu. Betul. Bukan sahaja perlu bersabar, malah mereka kena salurkan uh, sedikit sebanyak benda tu ke arah jungler mereka. Jom berjaya untuk memancing uh, Spartan Migration dan juga Violet Requiem menjadi Kimin tak ada mempunyai ultimate sekarang ni untuk masuk Tectonic Charge terus saja kepada Storm dan juga Sky Z dan punya bubar eh, Kata Team Ray sekarang ini tidak ingin meneruskan team fight tersebut kerana banyak juga ultimate di keluarkan sekarang ni bagi mereka Nampak macam tarikan juga terakhir, terakhir ni pun lebih kepada umpanan Kalau siapa tersilap maka umpan ni boleh terkena pancingan team fight Jom daripada arah belakang, umpan ha? ah. lakukan. dilakukan The Flicker kontes lapsanya sebentar tadi Cuba sekarang ni Sky Z dicari tapi terus saja melompat ke bahagian belakang dengan menggunakan flicker dia buat manipulation telah pun dikeluarkan semuanya dah bela dikeluarkan ke dalam medan catur tersebut tapi Siska berjaya terdapatkan Jawam terlebih dahulu ketika ini agak berserabut tim fight yang dikeluarkan oleh kedua pasukan tapi Aero 44 kali ini mengunci pengambilan tetap seterusnya Kim Min Jawam sangat rendah tapi masih lagi mampu untuk larikan diri Siska berjaya terdapatkan Zakilti tapi dibalas kembali Roma untuk Roma Hantik sebenarnya tim fight tersebut tapi daripada sudut menunjuk objektif dimenangi oleh tim Ray manakala untuk Untitled berjaya untuk mengunci kill dari kill Sekarang ini menara di bahagian tengah nampaknya akan dipecahkan oleh Untitled memudahkan sedikit sahaja pergerakan mereka kalau lagi dekat bahagian long lane sama ada di bahagian atas berjaya dapatkan satu lagi menara itu akan memudahkan lagi untuk Untitled memastikan uh, damage mereka mampu untuk diberikan mencukupi ke atas tim Ray Jauh lebih berbaloi kepada Untitled sebentar tadi tiga kill dengan hanya membayar satu nyawa mereka juga berjaya untuk mendapatkan medali di bahagian tengah. Itu juga akan memberikan win light kepada pasukan Iron Title untuk bermain dengan lebih agresif lagi. Satu lagi menara telah terjatuh di dalam kocet Attacker. Ha, saya tak pasti tadi sebab saya nampak ter flicker. Cuma... Point the flicker tu saya tak, tak pasti untuk apa, untuk tangkap siapa. Mungkin uh, kalau ada sesiapa yang boleh buat konten yang untuk instant replay balik, boleh tengok apa yang terjadi. Tapi inilah dia item build sebab keadaan semasa. Seperti mana yang Karakuri katakan tadi Memang nampak kemenangan Yang dipegang oleh Untitled Apabila Tengok daripada sudut Gol sahaja Dari kedua-dua pasukan Dan nampak perbezaan kita boleh katakan terutamanya kepada SkyZ yang telah pun berjaya untuk mendapatkan Sia, dua sahaja. kill, kosong kematian dan juga dua assist. Tiga itemization juga telah pun disiapkan, Hunter Swipe, Sky Pester, dan juga Malefic Roar. Oh, jadi, tak ada masalah SkyZ telah pun online, boleh saja menyertai mana-mana team fight Hanya perlu memastikan berada di dalam posisi yang selamat sahaja dan cuba untuk meleburkan benteng pertahanan teamway daripada bahagian hadapan. Hmm, sebab untuk tim Ray, mereka memang bergantung harap daripada sudut tim fight untuk pastikan pertahanan sebenarnya untuk kekal sustain lama dalam tim fight mereka. Cuma daripada sudut pengeluaran damage, saya boleh katakan yang mereka sama ada perlu mengharapkan jump ataupun era 404 sebabkan daripada Zakyuti sendiri pun damage saya yakin tak berapa nak tinggi untuk tim Ray sendiri. Betul. Memang belum cukup sebenarnya. Kalau nak kata cukup tu, tidaklah juga. Lebih kepada era 404, dia tak boleh nak keluarkan damage tu kepada pasukan Untitled. Sebab apa? Sebab ada terlalu banyak sangat Uh, small stun yang akan mengganggu dia daripada re, dia nak kena reposition diri dia balik. Ada final slash, ada jet uh, ada jet kundo, ada the way of the dragon. Malah Fatal Migration. Jadi kat sini bila dia ada seorang jungler, dia tak ada purify, dia ada traceless. Tapi once dia dah gunakan traceless, semua orang akan all in. Tapi ujian sebenar untuk Untitled adalah apabila memasuki fasa late game. Sebab kita tahu, early game, mid game, Untitled sentiasa kelihatan kuat. Dan itu yang telah terjadi buat ketika ini. 10 minit, 5 kill berbalas dengan satu, 3 ibu gol kepada bahagian hadapan. Tetapi, bagaimana cara mereka nak menutup game apabila momentum berada di dalam tangan mereka. Yeah, sebab kan Team Ray, daripada segi defense mereka tak ada masalah, kekebalan tu ada. Tapi kalau contoh Untitled, bila masuk ke fasa late game, mereka berjaya dapatkan snowball effect sekarang ni. Mereka berjaya untuk kekalkan daripada sudut pengeluaran damage yang lebih tinggi berbanding Team Ray. Saya rasa tak ada masalah untuk Untitled. Cuma ya, daripada posisi sekarang ni, saya boleh katakan tak jauh beza sangat pun Untitled dengan Team Ray. Eh, okay, tapi lompatan kena pula kepada Dar, semua all in tapi dia ter tarik Kembali untuk menghentak dinding tapi untitled masih lagi mampu untuk melarikan diri ketika ini nampak seakan-akan kematian Der bukanlah di rancang oleh pasukan dan tim Ray juga untuk apa-apa pun -apa trade Jawa bersorangan dekat bahagian hadapan dia kena jaga-jaga sekarang ni damage bukan sikit-sikit damage besar sebenarnya boleh keluarkan kena Ray manipulation dan juga ada Death Sonata tapi Siska settle seorang-seorang dekat bahagian bawah Seakan-akan so, tiada komunikasi untuk tim Ray sebenarnya. Apa yang berlaku? Apa yang mereka mahukan di dalam team fight itu? back kepada yang kita dah bincang tadi which is untuk team Grey mereka memang kekurangan damage mereka perlu berharapkan bila mereka sustain lama Untitled dah habis mereka punya damage dan mereka boleh pastikan yang perkara tersebut diterbalikkan terbalikkan semula Untitled tengok balik dekat instant replay tadi macam mana position which is macam saya kata tadi Untitled mereka ada damage simply damage mereka tak sebanyak seperti Untitled jadi itu yang menyebabkan menidakkan mereka untuk melakukan team fight satu lagi saya, tak, saya kurang faham so, so, ada yang nak masuk ada yang nak back off saya eh, faham. Di mana sebentar lagi kita lihat The dikorbankan seorang diri tanpa ada respon, tanpa ada trade ataupun gerakan tambahan daripada team A. Kemudian ada Jom pula yang dikorbankan dalam persingan yang seterusnya. Tak dilupakan tiga ahli pasukan a Ray sebentar tadi diri tangkap oleh Real World Manipulation daripada Storm sebentar tadi. Dan itu cukup untuk menghalang segala benteng pertahanan yang melindungi Aero 404 menyebabkan kenapa Aero 404 hero terakhir untuk dijatuhkan sebentar tadi. Okay, minit ke-12 ada lot yang pertama untuk Untitled. Berarak di bahagian bawah Tapi dalam masa yang sama Rasi mungkin akan mencuba Untuk melakukan tendangan kepada Mana-mana pemain Daripada tim Ray sendiri Cumanya sekarang ni untuk untitled mereka juga perlu menunggu minion wave kalau mereka nak memberikan serangan kepada team Ray tepat pada waktunya dengan adanya lot dekat bahagian bawah. Cuma dalam masa yang sama untuk team Ray mereka nampak bermain dengan sangat-sangat selamat terus berada dalam perkarangan base sendiri untuk mengelakkan daripada pasukan untitled berjaya untuk pick off mereka. Ya, kalau sebut pasal pick-off sekarang ni, kenapa bagaimana paskan title, seakan-akan menantikan uh, Rasi untuk melaksanakan uh, gerakan agresif sebab dia dah ada Immortal, jadi dia, dia akan masuk lebih dalam sebabkan dia tahu ada jaminan keselamatan kat situ. Uh, Lot akan membantu mereka untuk menamatkan ini Pintar Tarik yang kedua. Lompatan terus saja. Sekarang apa dia? Slash! Cukup-cukup cemerlang cukup sekarang ini. Terperangkap der! Dia belikan ke, ke depan lagi kan tadi? Apa yang berlaku sekarang ni? Double kill untuk SkyZ! Terus! Cuba untuk mendapatkan triple kill tapi Crystal akan ditamatkan terlebih dahulu. Hilang. Team Ray Mengakui kalah di game yang pertama ini. Tiada damage dan juga saya akan tiada komunikasi. Derf ke depan tadi. Tolong, tolong. Aku nak baliklah. Patas. Saya saya pun tak mampu untuk mengulas dengan lebih baik lagi tentang apa yang telah terjadi kepada team Ray sebentar tadi. Namun begitu untuk untitled ini adalah game yang kemas bagi mereka. Yeah. Ini adalah penambahbaikan yang kita nak saksikan daripada Untitled. Di mana momentum kelebihan yang dipegang mampu juga dipakai pakai untuk menutup game jauh lebih kemas. Kita tidak melihat uh, team fight sia-sia diambil oleh mereka. Setiap serangan mula membuahkan hasil yang lumayan kepada mereka dan itu yang kita nak lihat daripada Untitled. Ya. Yeah. Untitled betul-betul melakukan tugas cukup baik. Waktu kristal tu pecah, saya nampak muka Rose terus senyum lebar. Sweet. Untuk yang pertama, saya harap kesenyuman daripada Rose tu akan terus kekal sehingga ke pusingan yang kedua. Tapi apa pun untuk Untitled, untuk pusingan pertama, sememangnya melakukan tugasan dengan sangat-sangat baik. Seperti mana yang Gara katakan, kalau nak dibandingkan dengan tim Real, uh, mungkin kita akan tengok nanti dalam highlight kalau ada lah yang Shamilo untuk petik-petik pasal uh, The Flicker. Ada. Kita akan tengok nanti dalam highlight kalau ada. Uh, kalau uh, kalau